pesan pada hari ini. Silakan. 45 minit ya. Terima kasih Tuan Yang Dipertua di atas peluang untuk menjawab dan juga membahaskan bajet anggaran perbelanjaan bagi tambahan pertama 2019 yang berjumlah sebanyak bagi perbelanjaan mengurus tambahan 2019 RM7,5,753,850 dan perbelanjaan pembangunan tambahan berjumlah RM4,970,497,700 iaitu satu jumlah yang begitu besar bagi satu bajet tambahan. Untuk makluman yang berhormat, bahawa bajet tambahan ini adalah merupakan bajet yang telah digunakan pada tahun 2019 dan sepatutnya telah pun diluluskan, tetapi tidak dapat diluluskan pada tahun tersebut dan terpaksa dibawa ke hadapan pada tahun ini. Dan sememangnya bajet ini adalah merupakan sesuatu yang perlu untuk kita luluskan pada hari ini. Saya berharap kepada pihak di sebelah sana dapat memberikan sokongan, kerana bajet ini adalah merupakan bajet yang telah pun dibelanja oleh kerajaan yang lalu, dan saya ini sebenarnya membantu Yang Berhormat Bagan untuk meluluskan bajet ini. Jadi saya amat menghargai di atas setiap pandangan, cadangan dan juga teguran-teguran yang telah diberikan kepada kerajaan yang baru ini dalam undang-undang yang telah dibentangkan tadi. Dan terdapat beberapa isu-isu yang menyentuh dasar kerajaan yang telah dibangkitkan, dan saya akan menjawab dan memberi penjelasan terhadap persoalan yang dibangkitkan oleh Arela Yang Berhormat. Dan bagi isu-isu khusus yang akan diberi perhatian oleh rakan-rakan saya semasa perbahasan di peringkat jawatan kuasa kelak, dan mana-mana perkara yang tidak sempat dijawab, maka saya akan memaklumkan perhatian dan pertimbangan yang sewajarnya bagi menangani perkara tersebut. Untuk makluman ahli-ahli yang berhormat, sebenarnya hanya 15 kementerian yang mempunyai butiran untuk dibahaskan pada hari ini, iaitu Kementerian Jabatan Perdana Menteri, Kementerian Keuangan, itu pun Jabatan Perdana Menteri spesifik kepada Suruhanjaya Pilihan Raya, Kementerian Keuangan spesifik kepada perbendaharaan, perkhidmatan am perbendaharaan yang melibatkan subsidi petroleum, peruntukan kepada kumpulan wang terkanun, perbelanjaan yang dibuat oleh Kementerian Luar Negeri, Kementerian Ahli-Wali Ekonomi, Kementerian Industri Utama, Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani, Kementerian Air dan Sumber Asli, Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Kementerian Kerja Raya, Kementerian Pengangkutan, Kementerian Wilayah Persekutuan, Kementerian Kesihatan, Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Kementerian Belia dan Sukan dan Kementerian Komunikasi dan Multimedia. Jadi ini adalah 15 kementerian yang akan kita jawab, dan mana-mana isu-isu yang berbangkit yang tidak tersenarai dalam butiran ini, mungkin saya hanya akan memberi jawapan bertulis. Untuk makluman yang berhormat, Pontian ada membangkitkan berkaitan dengan had ceiling untuk bajet tambahan setiap tahun bagi setiap kementerian. Maka beliau mencadangkan meletakkan ceiling tersebut kepada supaya kementerian tersebut lebih berdisiplin untuk berbelanja. Untuk makluman yang berhormat, secara asasnya memang tidak ada had ceiling tambahan yang ditetapkan untuk peruntukan tambahan, kerana ianya bergantung kepada keperluan setiap kementerian.
Walau bagaimanapun, jumlah peruntukan tambahan yang dipertimbangkan adalah bergantung kepada ruang fiskal semasa pada tahun berkenaan. Ruang fiskal itu mengambil kira unjuran lebihan hasil yang kerajaan jangkakan pada tahun berkenaan, yang mana peruntukan tambahan yang diperlakukan tidak akan menjejaskan paras defisit fiskal dan baki akaun semasa yang ditetapkan oleh kerajaan. Yang berhormat Puan Tian juga ada membangkitkan berapa kali bajet tambahan boleh dibentangkan. Yang berhormat Puan Tian ini, beliau adalah bekas Timbalan Menteri Kewangan. Untuk makluman yang berhormat, tiada peruntukan khusus dalam perlembagaan. Akta dan peraturan kerajaan semasa yang menetapkan had beberapa kali tambahan boleh dibentangkan. Untuk makluman, Kementerian Kewangan pernah membentangkan anggaran tambahan sebanyak 4 kali pada tahun 2001, 2002 sebanyak 2 kali ada 2001 dan 2002 dan sebanyak 2 kali pada tahun 2003 dan 2014. Untuk tahun 2015, Kementerian Kewangan telah mengambil pendekatan untuk membentangkan tambahan hanya sekali setiap tahun dalam bagi tahun kewangan tersebut. Walau bagaimanapun, apa yang telah dicadangkan oleh YB Puan Tian berkaitan dengan disiplin fiskal itu, memang kita mengambil maklum dan sebagai kerajaan yang bertanggungjawab, sememangnya kita ingin memastikan bahawa pengurusan kewangan kerajaan negara ini adalah di tahap yang baik dan memastikan bahawa kita dapat compliance dengan bukan sahaja dengan IMF ataupun agensi-agensi yang menilai Malaysia sebagai sebuah negara khususnya dalam pengurusan kewangan. Yang berhormat Puan Tian juga ada membangkit berkaitan dengan perbelanjaan MIMOS dan SIRIM yang tidak diperuntukkan. Ya, Timbalan Menteri. Sejak. Maksud saya apabila saya sebut setiap kementerian itu perlu ada ceiling bajet tambahan. Kalau kita melihat B11 Kementerian Kewangan 1.7 bilion bajet tambahan. Kementerian Industri Utama 40 juta. Ya. Kementerian Pertanian Industri Rasisan ini 313. Kementerian Kesihatan, masa itu tidak ada COVID pun. Tapi ada 1.1 bilion bajet tambahan. Jadi, pada pandangan saya lah, ya, lagi banyak bajet tambahan satu kementerian itu menunjukkan ketidakcekapan kementerian itu mengatur segala urusan kewangannya untuk tahun yang berkenaan. Ini maksud saya, berarti kalau kita ada ceiling yang tertentu, katalah setiap kementerian tidak boleh lebih daripada 20 juta bajet tambahan misalnya setiap tahun. Contoh, terima kasih. Puan Tian, apa yang yang berhormat Puan Tian bangkitkan itu memanglah kita mengambil maklum dan mengambilnya sebagai satu pandangan yang positif dan merupakan satu teguran kepada kerajaan yang sepatutnya kita mengambil maklum dan bertindak ke arah itu. Cuma saya ingin menjelaskan berkaitan dengan apa yang telah dibelanjakan khususnya seperti yang disebut oleh yang berhormat tadi, Kementerian Kesihatan. Sebenarnya memang mereka apabila mendraft satu-satu bajet itu, mereka memang teliti dan memastikan bahawa setiap item itu dimasukkan dalam bajet semasa. Tetapi mungkin dalam keadaan-keadaan tertentu, sepertinya dalam kes Kementerian Kesihatan ini, 175 juta ini adalah diperuntukkan untuk membiayai rawatan perubatan penjawat awam dan pesara kerajaan di Institut Jantung Negara sebanyak 350 juta untuk membiayai emolument kaki tangan termasuk bantuan khas kewangan sebanyak 550 juta untuk menampung keperluan bekalan ubatan dan sebanyak 90 juta lagi untuk menampung perbelanjaan perkhidmatan sokongan hospital dan sebanyak 9 juta untuk rawatan perubatan pesara awam perubatan. Jadi saya seperti mana yang saya katakan tadi, memang kita mengambil maklum terhadap teguran tersebut dan akan memastikan bahawa di masa-masa akan datang kita akan dapat meminimalkan perkara ini supaya memastikan bahawa
apa yang kita lakukan untuk masa hadapan ialah untuk mengurangkan perkara-perkara yang serupa. Walaupun kalau kita saya katakan tadi bahawa di masa lalu kita sebelum 2015 kita mengadakan bajet tambahan melebihi daripada satu kali sebelum ini. Tetapi ini setelah 2015 kita telah mengambil maklum terhadap teguran-teguran ahli-ahli parlimen dan kita telah mengambil keputusan untuk hanya mengadakan satu sahaja bajet tambahan bagi setiap tahun. Yang berhormat, Kulai ada juga membangkitkan benda yang lebih kurang sama, iaitu jika tambahan melebihi 2% setahun dicadang supaya melalui sidang khas parlimen untuk kelulusan. Dicadangkan juga supaya diwujudkan laporan akaun pengurusan kerajaan setiap 10 tahun bagi tujuan pemantauan untuk mengelak isu peruntukan tambahan. Ini pun satu cadangan yang baik juga tentang pengurusan disiplin fiskal kita. Tetapi untuk makluman yang berhormat, Perlembagaan Persekutuan di bawah artikel 101 membenarkan Kerajaan Persekutuan untuk membentangkan anggaran keperluan tambahan untuk kelulusan parlimen. Saya amat berterima kasih kepada Yang Berhormat Subang yang telah memberikan cadangan yang baik dalam usaha untuk mengawal perbelanjaan kerajaan ini, iaitu tambahan melebihi 2% untuk makluman yang seperti mana yang saya jelaskan tadi. Pada tahun 2015, peratusan peruntukan tambahan yang diluluskan berjumlah 1.9%, tahun 2016 1.1%, dan tahun 2017 2.4%, tahun 2018 sebanyak 0.9%. Manakala pada tahun 2019, iaitu tahun di mana ya, bajet yang saya bentangkan ini, ianya semasa pemerintahan yang berhormat, iaitu kerajaan ini telah menambah jumlah tambahan sebanyak 3.6%. Bagaimanapun, kita mengambil maklum terhadap cadangan yang berhormat sebentar tadi. Yang berhormat, Menteri, boleh ya, tak? Sila. Terima kasih. Timbalan Menteri ini kawan baik saya. Ya. Timbalan Menteri, saya sebenarnya mencadangkan kerajaan membuat management account setiap-tiap quarter lah, tiap-tiap 3 bulan. Ya. Dan kita sekarang ada dah select committee budget. Dulu ketua tu YB Jeli lah. Ya. Boleh tak kita bekerjasama dalam isu ini? Sebab fiscal discipline ini sangat penting. Ya. Sama ada kerajaan baru atau kerajaan lama, kita duit ni duit rakyat. Jadi bagi saya, walaupun cadangan, saya nak dengar daripada Timbalan Menteri sama ada Timbalan Menteri commit atau tidak untuk buat satu dialog ataupun satu grouping untuk pantau perkara ini, dan ini untuk kebaikan negara. Ya, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Seperti mana yang saya nyatakan tadi bahawa cadangan Yang Berhormat itu memang baik. Apa saja cadangan yang boleh memperbaiki urus tadbir pentadbiran negara adalah merupakan sesuatu yang kita amat mengalu-alukan, kerana kerajaan PN ini adalah merupakan kerajaan yang terbuka dan kita memang mengharapkan satu kerajaan yang lebih efisien khususnya dalam pengurusan kewangan. Sebab itu kita mengambil langkah-langkah untuk memastikan bahawa pengurusan kewangan kita dalam keadaan yang baik dan sentiasa memastikan bahawa khususnya aspek perbelanjaan itu dapat di perhatikan dengan lebih teliti. Oleh sebab itu, cadangan Yang Berhormat itu akan kita saya akan bawa ke peringkat pengurusan, dan sekiranya ada merit bagi cadangan tersebut, kita akan mengambil tindakan. Tetapi yang penting di sini ialah kita telah mengambil langkah yang begitu baik, seperti mana saya katakan tadi, daripada beberapa kali setahun bagi bajet tambahan, kita telah mengurangkan pada satu kali, dan kita memastikan ianya dalam jumlah yang tidak begitu besar. Misalnya, macam saya katakan tadilah, tidak lebih daripada mungkin 2%. Jadi saya mengambil maklum dan berharap supaya kita dapat memastikan bahawa pengurusan kewangan negara kita sentiasa dalam keadaan yang baik.
Yang berhormat, Pasir Mas ada membangkit berkaitan dengan tiada peruntukan tambahan bagi Kementerian Belia. Untuk makluman yang berhormat, peruntukan tambahan bagi Kementerian Belia dan Sukan untuk RUU 2019-2020 dan usul mengenai anggaran perbelanjaan pembangunan tambahan pertama 2019 adalah di sebanyak 50 juta di bawah pembangunan P45 untuk membangunkan dan menaik taraf fasiliti sukan di Johor Sempena Sukan Malaysia ke-20 yang dijadualkan diadakan di Johor pada tahun 2020, tapi disebabkan COVID, sukan Sukma ini akan ditangguhkan ke satu tarikh yang ditentukan kemudian. Yang berhormat, yang berhormat dari Kulai, tadi ada membangkitkan berkaitan dengan isu kewangan PTPTN perlu bayar kepada institusi kewangan pada tahun 2020, 2021, 2022. Untuk makluman yang berhormat, ialah di dalam bajet ini, bajet PTPTN tidak terlibat dalam anggaran perbelanjaan mengurus tambahan 2019. Walau bagaimanapun, kerajaan menyediakan sebanyak 2 bilion pada tahun 2019 dan 2020 kepada PTPTN bagi menampung bayaran kos dana PTPTN bagi tahun 2021 dan ianya akan dibentangkan semasa bajet 2021 kelak. Yang berhormat, Pasir Mas juga ada membangkit berkaitan dengan peruntukan tambahan 16 juta kepada KKR, Kementerian Kerja Raya. Kemanakah peruntukan ini dibelanjakan dan adakah peruntukan ini mencukupi untuk menafkahi seluruh rakyat secara keseluruhan? Untuk makluman yang berhormat, seperti mana yang kita sedia maklum bahawa peruntukan tambahan ini adalah disasarkan kepada projek-projek tertentu sahaja. Dan bagi projek-projek lain, cadangan-cadangan kita akan mengambil maklum. Peruntukan tambahan 16 juta ini adalah sebenarnya disediakan bagi menampung keperluan penyelenggaraan bangunan guna sama Kerajaan Persekutuan seluruh Malaysia kerana terdapat tambahan skop penggantian aset kritikal bagi kontrak tersebut pada tahun 2019. Kerajaan juga menyediakan peruntukan bagi penyelenggaraan Jalan Persekutuan mengikut keperluan semasa serta keupayaan kewangan kerajaan bagi manfaat rakyat. Yang berhormat, saya balik lagi kepada Yang Berhormat Pontian yang juga ada membangkitkan satu isu, iaitu kenapakah perbelanjaan kepada Mimos dan Sirim tidak diperuntukkan secukupnya, memandangkan perkara ini tidak sepatutnya dibawa ke dalam bajet tambahan. Untuk makluman Yang Berhormat Pontian, kerajaan menyediakan belanjawan tahunan berdasarkan kepada keperluan kementerian jabatan serta mengambil kira kedudukan kewangan semasa termasuk rezerv tunai dan anggaran pendapatan dan hasil terutama badan berkanun dan syarikat kerajaan. Walau bagaimanapun, semasa tahun belanjawan tersebut timbul keperluan yang mendesak akibat pelbagai faktor seperti kenaikan kos operasi dan kekurangan pendapatan yang menyebabkan pendapatan yang dijana oleh badan berkanun syarikat atau syarikat tidak dapat menampung keperluan operasi. Oleh yang demikian, peruntukan tambahan perlu dipertimbang dan diluluskan oleh Kementerian Kewangan tertakluk kepada kedudukan kewangan kerajaan. Yang berhormat, ada beberapa isu yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Pontian tadi, iaitu khususnya berkait dengan apakah kesan sekiranya bajet tambahan ini tidak diluluskan. Untuk makluman Yang Berhormat,
tiada dalam mana-mana perundangan dan peraturan kewangan yang berkuat kuasa yang menyatakan sama ada secara langsung atau tidak langsung implikasi sekiranya belanjaan tahunan dan belanjaan tambahan tidak diluluskan di Parlimen. Walau bagaimanapun, berdasarkan kepada konvensyen di bawah Commonwealth yang dipraktik dalam Westminster Parliamentary Democratic System, dengan izin, belanjawan yang tidak diluluskan di Parlimen boleh menjurus kepada usul tidak percaya. Walau bagaimanapun, Malaysia tidak pernah menghadapi situasi sebegini, namun kerajaan yang memerintah di Australia pada tahun 1975 pernah dibubarkan kerana undang-undang perbekalan tidak diluluskan. Selain itu, kerajaan di bawah pimpinan Joe Clark di Canada juga pernah tumbang pada tahun 1979 berikutan belanjawan yang dibentang dan tidak diluluskan di House of Commons. Jadi dalam kes ini saya percaya kita akan mendapat kelulusan kerana bajet ini adalah bajet yang telah dibelanjakan pada tahun lepas dan kita bertanggungjawab untuk bersama-sama meluluskannya dan memastikan bajet ini akan dapat diluluskan di Dewan Yang Mulia ini. Berkaitan dengan isu-isu yang lain, iaitu khususnya yang berkait dengan berkait dengan Blue Bill yang telah dinyatakan oleh Yang Berhormat Pentian juga tadi. Untuk makluman Yang Berhormat, anggaran perbelanjaan-belanjaan kerajaan persekutuan adalah dibayar melalui kumpulan hasil disatukan dan peruntukan telah ditetapkan dalam rang undang-undang atau Blue Bill adalah seperti mana yang telah dinyatakan dalam artikel 100 perlembagaan persekutuan. Itu perbelanjaan adalah dibayar daripada kumpulan yang disatukan tetapi tidak dipertanggungkan padanya. Hendaklah dimasukkan ke dalam satu rang undang-undang yang hendaklah dikenali sebagai rang undang-undang perbekalan. Manakala bagi perbelanjaan pembangunan, sumber pembiayaan adalah daripada kumpulan wang amanah kerajaan persekutuan, iaitu daripada kumpulan wang pembangunan. Berdasarkan kepada subsection 43 kumpulan wang pembangunan 1966 bracket Akta 406, anggaran perbelanjaan pembangunan tahunan adalah diluluskan oleh Dewan Rakyat melalui usul anggaran perbelanjaan pembangunan. Mengandangkan pengeluaran wang bagi perbelanjaan pembangunan dibuat daripada kumpulan wang amanah kerajaan persekutuan dan bukannya daripada kumpulan wang hasil disatukan, maka perbelanjaan pembangunan tidak tertaruh kepada perkara 100 perlembagaan persekutuan. Isu-isu yang lain ialah berkait dengan isu IPCMC. Perkara ini telah dibangkitkan oleh beberapa ahli Yang Berhormat. Kita mengambil maklum terhadap isu berkaitan dengan IPCMC ini, tetapi ini adalah tertakluk kepada keputusan kerajaan, keputusan kabinet sama ada untuk meneruskan IPCMC ini ataupun tidak, ataupun dibentangkan, dibahaskan dan diluluskan di dalam Dewan Yang Mulia ini. Bagaimanapun, perkara ini akan diputuskan oleh kabinet sekiranya perlu dan pernah dibentangkan pada masa Pakatan Harapan tetapi telah ditarik balik dan kerajaan akan menentukan hala tujunya. Selain daripada itu, berkaitan dengan isu yang dibangkitkan juga, iaitu yang telah dibangkitkan banyak oleh Yang Berhormat Sibu, cadangan-cadangan beliau berkaitan dengan mewujudkan perkhidmatan radioterapi dan juga perkhidmatan reverse osmosis di Hospital Sibu dan juga beberapa cadangan-cadangan beliau berkaitan dengan proton terapi, menambahkan lagi perkhidmatan pap smear. Maka ini kita akan mengambil maklum. Kementerian, saya percaya Kementerian Kesihatan akan mengambil maklum tentang cadangan-cadangan beliau ini dan jawapan akan diberi dalam jawapan bertulis kerana ianya adalah lebih spesifik. Demikian juga dengan sekolah daif yang khususnya di luar bandar di Sabah dan Sarawak yang sememangnya amat diperlukan untuk diperbaiki dan kerajaan akan mengambil maklum dan perundingan dengan kerajaan negeri dan juga usaha-usaha untuk menyelesaikan masalah ini akan diteruskan untuk memastikan bahawa sekolah-sekolah luar bandar khususnya di Sabah dan Sarawak
akan terus mendapat perhatian. Yang berhormat Jelebu, tadi ada membangkit tentang isu mental illness. Sememangnya di dalam negara kita hari ini disebabkan kemajuan yang bertambah dan juga gejala sosial juga bertambah, maka isu mental illness ini adalah merupakan salah satu penyakit baru yang begitu bertambah, semakin merebak. Ramai daripada mereka yang khususnya anak-anak muda yang menghadapi masalah ini, dan disebabkan itu kerajaan haruslah akan mengambil langkah-langkah untuk memastikan lebih banyak pakar-pakar psikiatri dan terapi psikologi akan dapat ditambah di dalam negara ini. Dan yang berhormat Pulai tadi ada membangkitkan tentang isu-isu berkait juga dengan isu kekurangan guru di sekolah-sekolah menengah dan sekolah kebangsaan, dan kita akan mengambil maklum terhadap perkara ini untuk dilihat dalam bajet yang akan datang dan juga dalam rancangan Malaysia ke-12 yang akan dibentangkan tidak berapa lama lagi. Dan selain daripada itu, saya juga yang berhormat Ulu Rajang ada memberikan banyak cadangan-cadangan khususnya berkait dengan masalah di luar bandar di kawasan beliau, dan di antaranya ialah mengenai pemberian subsidi baja padi dan meningkatkan prasarana pendidikan luar bandar, makanan untuk pelajar-pelajar di asrama di SMK Bali, dan juga beberapa fasiliti prasarana kesihatan di Hospital Kapit yang perlu diperbaiki. Dan beliau juga ada mencadangkan untuk menambah staf ataupun kaki tangan bagi MPOB, kaki tangan MPOB di Sungai Asap. Jadi itu saja isu-isu yang telah dibangkitkan. Mana-mana saya tidak dapat menjawabnya, saya minta supaya dapat saya pegawai saya akan menjawab secara bertulis, dan saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih di atas keprihatinan ahli-ahli yang berhormat di dalam membahaskan rang undang-undang ini, dan saya berharap kita semua dapat meluluskan pada hari ini juga. Terima kasih Tuan Dato' Speaker. Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri Kewangan. Ahli-ahli yang berhormat, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis bagi diputuskan. Masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Ahli-ahli yang berhormat yang bersetuju, kata bersetuju. Yang tidak bersetuju, kata tidak. Lebih suara yang bersetuju, maka rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Rang undang-undang bernama Suatu Akta bagi menggunakan sejumlah wang daripada kumpulan wang disatukan untuk perbelanjaan tambahan bagi perkhidmatan tahun 2019 dan bagi memperuntukkan jumlah wang itu untuk maksud yang tertentu bagi tahun itu. Ahli-ahli yang berhormat, sekarang saya kemukakan masalah bahawa usul di atas nama yang berhormat Menteri Kewangan di dalam aturan urusan mesyuarat ini diedarkan kepada jawatankuasa sebuah buah majlis. Ahli-ahli yang bersetuju, kata bersetuju. Ahli-ahli yang tidak bersetuju, kata tidak. Maka lebih suara yang bersetuju. Ahli-ahli yang berhormat, mesyuarat Dewan.